Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Mentor Prihatin Menti Cemerlang. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Mentor Prihatin Menti Cemerlang ini terdapat pada muka surat 39 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Seterusnya, standar pembelajaran pada hari ini iaitu 2.5.1 membaca dan memahami bahan untuk memindahkan maklumat dalam bentuk grafik. Baiklah murid-murid, objektif pembelajaran atau OP pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat membaca dan menjelaskan sebuah teks petikan mengenai Mentor Prihatin Menti Cemerlang untuk memindahkan 5 maklumat dalam bentuk peta iting. Kedua, mencatat 5 maklumat daripada sebuah teks petikan mengenai Mentor Prihatin Menti Cemerlang dalam bentuk peta iting. Baiklah murid-murid, berikut merupakan kriteria kejayaan atau KK yang perlu murid capai dalam pembelajaran pada hari ini, iaitu murid berjaya membaca dan menjelaskan sebuah teks petikan mengenai Mentor Prihatin Menti Cemerlang untuk memindahkan 5 maklumat dalam bentuk peta buih. Kedua, murid berjaya mencatat 5 maklumat daripada sebuah teks petikan mengenai Mentor Prihatin Menti Cemerlang dalam bentuk peta buih. Murid-murid, pernahkah kamu terlibat dalam program Mentor Menti di sekolah? Bagus! Mesti ada murid-murid yang pernah mengikuti program Mentor Menti di sekolah oleh anjuran pihak unit bimbingan dan kaunseling. Apakah tujuannya? Untuk pengetahuan murid-murid, banyak tujuan dan faedah apabila kita menyertai aktiviti mentor-menti di sekolah. Antaranya, murid-murid dapat mempelajari pengurusan kewangan supaya menjadi murid yang berhemah sewaktu berbelanja. Yang kedua, murid-murid pasti menjadi remaja yang hebat. Yang ketiga, murid-murid akan menjadi insan yang terlindung daripada perkara yang tidak diingini seperti pengambilan dadah. Yang keempat, murid-murid akan dapat menguruskan diri dengan sebaiknya dalam kehidupan seharian. Seperti murid-murid dapatlah menguruskan diri seperti kebersihan dan juga menjadi murid yang lebih aktif. Dan akhir sekali, murid-murid akan menjadi rakyat Malaysia yang hebat dan disegani. Oleh itu, banyaklah kebaikan dan faedah apabila murid-murid menyertai aktiviti mentor-menti di sekolah. Seterusnya, sila baca teks petikan Mentor Prihatin Menti Cemerlang dengan sebutan dan intonasi yang betul. Oleh itu, marilah ikut cikgu untuk membaca teks petikan ini dengan sebutan dan intonasi yang betul. Mentor Prihatin Menti Cemerlang.
Sejak tahun lepas, Sekolah Kebangsaan Taman Kencana telah melaksanakan pelbagai inisiatif seperti yang disarankan dalam program Sarana Sekolah dan Sarana Ibu Bapa. Antara program yang dijalankan termasuklah program Mentor Menti. Dalam program ini, ibu bapa akan menjadi mentor kepada murid tahun 6 yang menjadi menti. Setiap mentor akan membimbing 5 orang menti mengikut kemahiran dan kepakaran masing-masing. Mentor akan berjumpa dengan menti pada setiap hujung minggu. Mereka akan berbincang tentang pelbagai perkara, khususnya masalah pembelajaran. Menerusi program ini, pihak sekolah berharap agar masalah pembelajaran murid dapat diatasi. Selain itu, murid dapat dibimbing untuk menjadi insan yang cemerlang dari segi intelek, rohani, emosi, jasmani, dan sosial. Keberkesanan program ini telah terbukti apabila sebanyak 150 orang murid Sekolah Kebangsaan Taman Kencana mencatat keputusan cemerlang dalam peperiksaan UPSR yang baru diumumkan. Menurut Encik Syahrom bin Ishak, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Taman Kencana, kejayaan itu dicapai atas hasil usaha pihak guru dan ibu bapa. Program Mentor Menti yang dijalankan di sekolah itu terbukti amat berkesan. Beliau berharap agar pelibatan ibu bapa dalam program sarana dapat diteruskan dan ditingkatkan. Amalan ini ternyata bermanfaat demi kecemerlangan murid. Baiklah, kita sudah pun selesai membaca teks petikan ini. Oleh itu, mari lihat maklumat yang terdapat dalam kotak berwarna biru itu, iaitu mentor merupakan orang yang mempunyai pengalaman untuk memberikan bimbingan kepada murid, iaitu yang memerlukannya. Dan kita lihat menti di situ merupakan orang yang dibimbing. Diharapkan murid-murid dapat memahami teks petikan ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari sama-sama kita fahami teks petikan ini dengan sebaiknya. Mari kita lihat dalam perenggan yang pertama. Dalam perenggan pertama ini, menyatakan nama program yang dijalankan oleh pihak Sekolah Kebangsaan Taman Kencana, iaitu program Mentor Menti. Lihat, perkataan yang bergaris warna merah itu, program Mentor Menti merupakan nama program. Seterusnya, dalam perenggan yang kedua ini ada dua maklumat, iaitu perkataan yang bergaris dengan garisan yang berwarna ungu itu merupakan pihak yang terlibat ataupun pihak yang menyertai program Mentor Menti ini, iaitu ibu bapa dan juga murid. Ibu bapa sebagai mentor, murid sebagai menti. Bagus. Seterusnya, perkataan yang berwarna kuning pula merujuk kepada cara melaksanakan program. Jadi di sini, bagaimanakah program mentor menti ini dijalankan ataupun dilaksanakan? Lihat, mentor iaitu siapa tadi? Ibu bapa akan berjumpa dengan menti, iaitu murid-murid, pada bila? Pada setiap hujung minggu. Cara melaksanakannya ialah berjumpa antara satu sama lain pada hujung minggu. Bagus. Kita lihat perenggan yang ketiga, iaitu terdapat maklumat yang digariskan dengan garisan warna biru, iaitu merujuk kepada tujuan ataupun matlamat program. Jadi, matlamatnya apa? Lihat di situ, pihak sekolah berharap agar masalah pembelajaran murid dapat diatasi.
Kemudian yang kedua, menjadi insan yang cemerlang. Cukup, itu sahaja. Jadi, tujuannya ada dua. Pertama, dapat menyelesaikan masalah pembelajaran murid. Yang kedua, menjadi insan yang cemerlang. Itu sahaja, cukup. Baiklah murid-murid, kita lihat perenggan yang keempat ini terdapat maklumat yang menunjukkan bukti kejayaan program. Mestilah seseorang itu hendaklah menunjukkan kejayaan bagi program yang telah dijalankan. Kalau tidak, program tersebut akan menjadi program yang sia-sia ataupun tiada memberi manfaat. Kita lihat di sini, cikgu sudah nyatakan maklumat dengan garisan yang berwarna hijau itu merujuk kepada bukti kejayaan program ini. Oleh itu, lihat sebanyak 150 orang murid mencapai keputusan cemerlang dalam UPSR. Itu sahaja cukup. Dan kita lihat perenggan yang terakhir yang merujuk kepada maklumat harapan guru besar. Mestilah guru besar itu sebagai ketua di sekolah harapannya kepada program tersebut. Apakah harapannya? Jadi harapan beliau berharap agar pelibatan ibu bapa dalam program sarana diteruskan dan ditingkatkan. Ataupun erti kata yang lain, guru besar berharap agar ibu bapa melibatkan diri dalam program ini dan dilaksanakan pada masa akan datang. Oleh itu, dapatlah cikgu menjelaskan dan membantu murid-murid memahami teks petikan ini dengan sebaiknya. Seterusnya, murid-murid perlu melakukan aktiviti yang ketiga, iaitu sila catatkan 5 maklumat secara ringkas daripada teks petikan Mentor Prihatin Menti Cemerlang dalam bentuk peta buih. Tuliskannya dalam buku pemahaman. Maksudnya, murid perlu mencatat maklumat yang penting secara ringkas berdasarkan teks petikan yang cikgu jelaskan tadi dalam bentuk peta buih ini. Seperti yang murid lihat di situ, cikgu sudah pun memberikan contoh jawapannya, iaitu masa aktiviti. Masa aktivitinya pada hujung minggu. Itu merujuk pada masa aktiviti dilaksanakan. Oleh itu, diharapkan murid-murid dapat melengkapkan peta buih ini mengikut maklumat yang dikehendaki dan diharapkan murid-murid berjaya untuk memahami teks petikan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pengajaran dan pembelajaran di rumah pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.